Okey, sekarang kita nak tukar minyak hitam enjin. Dulu kita pakai minyak Shell VSX. Okey, bila guna Shell VSX tengok bunyi dia biasa tak kasar sikitlah. Blok 57, sprocket dah tukar, carburetor tak tukar lagi. Bunyi bising sikit. Okay, ini bunyi sebelum tukar minyak hitam lah. Selain ini kita akan tukar pakai minyak hitam Shell Remona untuk minyak hitam diesel ni. Okay, lepas dah tukar je kita dengar bunyi enjin macam mana pula. Okay, minyak hitam Shell Remona minyak diesel ni, dia orang cakap bila kita dah tukar memang enjin dia sedap lagi, smooth ni kan. Lepas nanti lepas tukar kita tengok dengan bunyi enjin.